A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Muslimin dan muslimat, hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, kita dapat berjumpa dalam keadaan sihat wal afiah, dan mudah-mudahan perjumpaan kita ini diberkati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin, Allahumma amin. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, marilah sama-sama kita mulakan pengajian kita ini dengan kita membaca surah Al-Fatihah. Al-Fatihah. Anna Allah yadkhulana niyatana wa niyatihim wa maqasidana wa maqasidihim wa anna Allah yaftah alaina wa alaikum futuhal arifin wa yufaqihna wa iyyakum fid din wa ala man nawa sahibul muallif al-kitab Riyadhus Salihin lil Imam Zakaria Sharaf an-Nawawi وصاحب مترجمة هذا الكتاب للحبيب أحمد بن محمد بن سميث أن الله يفتح علينا وعليكم فتوح العارفين ويفقهنا وإياكم في الدين وعلى من نوى أصلفنا الصالح وعلى من نوى شيخنا ومربينا سيد الإمام الحبيب عمر بن محمد بن سالم بن حفيظ وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. نويت تعلم وتعليم وتذكر وتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم ودعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله وقربه وثوابه. اللهم ارزقنا يا ربي فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين برحمتك يا أرحم الراحمين والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Pada hari Selasa, malam Rabu hari ini, kita dapat sama-sama berkumpul, ya, walaupun kita tak dapat berkumpul di masjid ataupun di mana-mana tempat pengajian, tetapi kita dapat berkumpul secara live streaming, ya, bagi sesiapa yang dapat menontonnya, alhamdulillah, ya, dan bagi sesiapa yang tak dapat menonton mungkin dapat boleh menonton setelah live streaming di Facebook Majlis Rasulullah. Dan kuliah kita pada kali ini adalah anjuran daripada Masjid Al-Abdul Razak, kuliah hadis dari kitab Riyadhus Salihin, ya, dari kitab Riyadhus Salihin, ya. Selama bulan puasa kita pernah mengadakan kuliah juga, tetapi kuliah itu bersangkutan berkenaan tentang bulan puasa daripada kitab Riyadhus Salihin. Sekarang bulan puasa pun dah selesai, kita berada pada bulan Syawal, maka kita akan teruskan kuliah kita seperti mana biasanya pada tiap-tiap hari Selasa, ya, jam 7.45 gini, insya-Allah saya dah mula dah. Maka sampailah kita kepada bab yang ke-47, ya, bab yang ke-47, ya. Dulu kita dah pernah baca dah, ya, bab yang ke-47 pada hadis yang pertama kita dah pernah baca dah, ya. Ia memperjelaskan tentang tanda-tanda kecintaan Allah kepada seseorang hamba dan anjuran untuk berakhlak sedemikian serta berusaha menghasilkannya. Maka sampailah sekarang kita kepada hadis yang kedua, para jemaah sekalian, ya. Baik, diperjelaskan. Wa anhu, siapa ini wa anhu? Iaitu juga daripada Abu Hurairah radhiyallahu an, ya, anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, qal, telah bersabda, idza ahabballahu ta'ala al-'abda, apabila Allah Subhanahu wa ta'ala mencintai seseorang hambanya,
nada Jibril, ya, nada Jibril, maka Allah Ta'ala memanggil Jibril, ya, untuk memberitahu kepada Jibril, innallaha ta'ala yuhibbul fulanan fa'ahibhu, ya, fa'ahbibhu, minta maaf, innallaha ta'ala yuhibbu fulanan fa'ahbibhu, ya, sesungguhnya Allah Subhanahu wa ta'ala mencintai fulan tersebut, orang ini, maka engkau ya Jibril pun cintalah kepada orang ini. Fayuhibbuhu Jibril, maka Jibril pun mencintai hamba Allah tersebut, fulan tersebut. Fayunadi fi ahli sama, maka Jibril pun bagaimana? Jibril pun memanggil ataupun memberitahu, mengkhabarkan, ya, mengkhabarkan, ya, kepada penduduk-penduduk yang berada di langit. Senang cakap, penghuni ahli langit. Apa dia? Jibril jelaskan, innallaha yuhibbu fulanan fa'ahibbuh. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa ta'ala mencintai fulan ini, hamba Allah Ta'ala ini, maka cintalah kamu semua kepada hamba Allah Ta'ala ini, iaitu maka cintalah kamu semua, wahai penduduk-penduduk ahli langit, wahai penghuni ahli langit, ya, kepada hamba Allah Ta'ala fulan tersebut. Fayuhibbuhu ahlus sama, maka penghuni-penghuni ahli langit, penduduk-penduduk ahli langit pun, ya, mencintailah hamba tersebut, mencintailah fulan atau hamba tersebut. Thumma yudha'u ahlul qabul fil ard, thumma yudha'u lahu al-qabul, ya, saya ulang sekali lagi, thumma yudha'u lahu al-qabul fil ard. Kemudian, ya, kemudian Allah Subhanahu wa ta'ala pun apa? Meletakkan, menurunkan, ya, qabul, iaitu penerimaan, ya, lahu bagi fulan tersebut. Maksudnya apa? Iaitu ialah apa? Kecintaan Allah Subhanahu wa ta'ala, ya, padanya, ya, fil ardi, di kalangan penduduk bumi. Muttafaqun alaih. Ya, muttafaqun alaih. Apa maksud ni para jemaah yang dirahmati Allah, ya? Apa maksud daripada hadis ini? Mari kita fahamkan para jemaah sekalian, ya. Mari kita ambil iktibar daripada hadis ini. Mudah-mudahan kita semua termasuk dalam golongan hamba Allah Subhanahu wa ta'ala tersebut, ya, kita pun dimasukkan dalam golongan hamba Allah Subhanahu wa ta'ala tersebut. Baik para jemaah sekalian, ini hadis yang kedua ni, ya, hadis yang kedua ni saya belum baca semua, saya baru baca separuh daripada hadis tersebut, ya. Tak apa, kita pergi one by one para jemaah sekalian. Hadis yang pertama, ya, diriwayatkan dari mana? Diceritakan dari Abu Hurairah. Ya, Abu Hurairah merupakan salah seorang daripada sahabat-sahabat baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya. Dan hadis yang pertama ini, ya, hadis yang pertama ini adalah merupakan hadis muttafaqun alaih. Muttafaqun alaih berarti apa? 6 ulama hadis semuanya sepakat berkenaan tentang hadis ini. Baik. Apa maksudnya para jemaah sekalian apabila Allah Subhanahu wa ta'ala mencintai hambanya, ya, mencintai hambanya? Maksud mencintai hambanya iaitu Allah Subhanahu wa ta'ala, satu, kita boleh faham Allah Subhanahu wa ta'ala berkehendak untuk buat apa saja yang Allah Ta'ala mahu. Apa saja yang Allah Ta'ala mahu, Allah Subhanahu wa ta'ala berkehendak, dan tidak ada satu pun makhluk yang dapat menahan ataupun memerintah Allah Subhanahu wa ta'ala, ya. Dan sudah pasti bahawasanya apabila seseorang hamba Allah Subhanahu wa ta'ala itu dicintai oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, maka hamba tersebut merupakan
apa? Merupakan satu adalah di antara hamba-hamba Allah Ta'ala yang saleh. Yang saleh berarti apa? Maksud yang saleh iaitu dia mengamal ataupun melaksanakan amal ibadah wa amilus solihat, dan dia mengamalkan amal ibadah seperti amalan orang-orang saleh. Ya, ciri-ciri orang-orang soleh banyak sekali Allah Ta'ala jelaskan. Ya, salah satu saya petiklah para jemaah sekalian. Ciri-ciri orang-orang soleh, Allah nasihatkan mereka, wal asri, demi masa, innal insana lafi khusr, sesungguhnya manusia itu dalam keadaan kerugian, illal ladzina amanu, kecuali mereka yang beriman. Ya, beriman dengan apa? Illal ladzina amanu wa amilus solihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Kecuali mereka orang-orang yang beriman, beramal ibadah dengan amalan-amalan yang soleh. Amalan-amalan yang soleh itu berarti apa? Ibadah yang wajib tak pernah ditinggalkan dan suka dilaksanakan, dan mereka kalau boleh tak nak putus dengan ibadah yang wajib. Apatah lagi ibadah yang sunat, yang mana ibadah yang sunat, baik ibadah sunat yang kecil-kecil ataupun besar-besar, itu sudah merupakan ibadah sunnah yang seolah-olah bagi mereka sudah jadi wajib. Kalau tak laksanakan, mereka tak tentu hara. Begitulah dia para jemaah yang dirahmati Allah. Dan juga mereka apa? Bila di samping mereka beramal ibadah seperti itu, mereka juga apa? Suka berpesan-pesan. Maksud berpesan-pesan tu apa? Mereka kalau bercakap, tingkah laku mereka, keadaan mereka, akhlak mereka, sopan santun mereka, semuanya watawasau bil haq wa tawasaw bis sabr. Mereka suka berpesan-pesan, menasihati antara satu dengan lain dengan wa tawasaw bil haq, iaitu tentang kebenarannya Allah Subhanahu wa taala. Maksud kebenarannya apa? Iaitu hukum-hukum Allah Taala, keagungan-keagungan Allah Subhanahu wa taala, kemuliaan-kemuliaan Allah Subhanahu wa taala, ajaran-ajaran Allah Subhanahu wa taala. Dan juga mereka suka berpesan dengan apa? Wa tawasaw bis sabr, iaitu berpesan-pesan dengan apa? Dengan sifat kesabaran. Kesabaran bagaimana? Kesabaran dalam segala hal para jemaah sekalian. Kesabaran dalam segala hal. Segala hal macam mana tu Ustaz? Ya, kesabaran dalam menghadapi apa? Kehidupan di dunia, kesabaran dalam kita beramal ibadah, ya. Apa sahaja, baik kita beribadah, bila kita beribadah sabar walaupun ibadah itu susah. Contoh seperti bulan puasa, kita beribadah, kita berpuasa di siang hari panas, haus tekak, lapar perut, sabar melaksanakan ibadah tersebut, ya. Dan juga apa? Apabila kita solat 5 waktu, kadang-kala kita dapat solat 5 waktu tepat waktu, kadang-kadang tak dapat, terlambat sikit. Kerana apa? Mungkin segala macam urusan dunia yang tak dapat kita nak elakkan. Sabar, yang penting kita tetap melaksanakan ibadah. Begitulah dia. Dan juga apa? Kalau kita ditimpa kesusahan, ya, ditimpa kesusahan, sabar dengan kesusahan tersebut. Jangan mengamuk-mengamuk, jangan marah-marah, ya. Begitulah dia yang dinamakan wa tawasaw bis sabr. Inilah secebis daripada apa? Secebis daripada hamba Allah Ta'ala yang Allah Ta'ala cinta, ya, yang Allah Ta'ala cinta. Maka kalau Allah Subhanahu wa Ta'ala dah cintakan hambanya, sayang hambanya, kerana apa? Kerana hambanya juga sayang pada Allah Ta'ala, hambanya juga cinta pada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam hadis yang lain Nabi SAW bersabda apa? Ihfazillah yahfazakallah, atau kama qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, peliharalah kamu Allah, maka Allah akan pelihara kamu. Maksud pelihara Allah Ta'ala tu apa? Ya, kita kena taat pada Allah Ta'ala, maka Allah pun akan jaga kita, Allah akan pelihara kita. Begitulah dia. Maka kalau Allah Ta'ala sudah meletakkan qabul, Allah suka memanggil, Allah suka apa? Memberitahu kepada makhluk-makhluknya, baik makhluk yang ada di penghuni langit
ataupun yang ada di penghuni bumi. Berarti apa? Allah mengisytiharkan kepada seluruh alam yang Allah Ta'ala mencintai hambanya ini. Maka Allah pun apa? Bukan Allah tak mampu untuk membuat apa? Untuk membuat announcement yang Allah Ta'ala cinta pada hamba ini. Tapi Allah buat apa? Allah memanggil Sayyidina Jibril alaihi salam. Kenapa Allah panggil Sayyidina Jibril alaihi salam, para jemaah sekalian? Apa sebabnya Allah panggil Sayyidina Jibril? Tak boleh ke Allah sendiri yang buat announcement? Allah bilang, "Dahlah Jibril, engkau diam sudah. Aku yang kasih tahu." Boleh ke tak boleh? Boleh, para jemaah sekalian. Tetapi Allah mahu menunjukkan kepada hambanya, ni dia hamba aku, iaitu makhluk ciptaan aku. Hamba aku, makhluk ciptaan aku yang namanya Jibril, yang apabila aku perintahkan, dia laksanakan. Dia tak pernah tanya. Tengok dalam hadis ini, bila Allah Ta'ala panggil malaikat Jibril, Allah beritahu kepada malaikat Jibril yang sesungguhnya Allah cinta kepada hambanya ini. Malaikat Jibril pun apa? Malaikat Jibril pun cinta dengan hambanya ini, cinta dengan fulan ini, ya, sayang dengan fulan ini. Tengok malaikat Jibril, hamba Allah Subhanahu Wa Taala. Kenapa saya bilang hamba Allah Taala? Sebab malaikat Jibril pun makhluk Allah Taala. Cuma malaikat Jibril tu dia malaikat, kita bukan malaikat. Jadi malaikat ni, para jemaah sekalian, apabila diperintah oleh Allah Subhanahu Wa Taala, mereka tak bahkan banyak cakap, mereka tak perlu banyak cakap, mereka takkan cakap banyak. Kenapa kita kena buat? Tak macam manusia akhir zaman seperti sekarang ini, ya, bila diperintahkan buat demikian, laksana demikian, macam-macam soalan dia tanya. Macam-macam. Ini perkara haram, tak boleh buat. Ini begini, ini begitu, tak boleh buat. Oh, tetap macam-macam cerita. Tengok zaman sekarang ni, para jemaah sekalian. Minta maaf lah, saya cuik keluar topik sikit lah, para jemaah sekalian. Dah dinamakan maksiat haram, tak boleh. Haram, tak boleh berhubungan antara lelaki dengan perempuan yang tidak ada kaitan sama sekali. Haram, tak boleh. Apatah lagi berhubungan lelaki dengan lelaki, perempuan dengan perempuan, yang kita sebut zaman sekarang LGBT. Betul tak betul, para jemaah sekalian? Allah dah sebut di dalam Al-Quran, ada kaum Samud, ada kaum Ad, ada kaum macam-macam kaum yang mana Allah Subhanahu Wa Taala azab mereka, mengazab mereka. Kenapa Allah Ta'ala mengazab mereka? Sebab mereka langgar perintah Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Langgar perintah Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ada sebahagian kaum tersebut, Allah sumpah mereka, Allah seksa mereka, akhirnya mereka jadi batu, para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ada sebahagian daripada mereka apa? Allah perintahkan malaikat angkat dia punya kampung ni, terbalikkan kampungnya. Dinamakan kaum Nabi Lut, yang mana bertempat di apa? Laut Mati, ataupun dalam bahasa Inggeris disebut Dead Sea. Kalau kita nak pergi Baitul Maqdis daripada Jordan, kita akan melalui Dead Sea, para jemaah sekalian. Tu pun zaman sekarang manusia berani melanggar perintah Allah Ta'ala. Tengok ni, hamba Allah Ta'ala ni, Jibril ni, Allah jelaskan Allah cinta pada hamba ni. Jibril pun apa? Kasih tahu dengan penghuni ahli langit semua yang Allah cintakan hamba ni tanpa banyak spelling. Tapi manusia zaman sekarang banyak spelling. Maaf kata, kalau bahasa kasar kita bilang apa? Banyak coloknya. Tu dia, para jemaah sekalian, ya. Memang manusia akhir zaman ni yang tak takut pada Allah Subhanahu Wa Taala, yang berani dengan Allah Taala, memang mereka mengundang kemurkaan Allah Subhanahu Wa Taala, mengundang azab Allah Subhanahu Wa Taala, mengundang apa? Seksanya Allah Subhanahu Wa Taala. Tak ingat kita, Allah goncangkan sikit saja, muka bumi ni digoncangkan sikit saja sama Allah Subhanahu Wa Taala, hancur alam tersebut. Air laut yang kita tengok, wah tenang, best, ya. Ombak laut tiup, Allah naikkan setinggi-tinggi, Allah hempaskan sekali, habis dataran tersebut. Lupa manusia tu. Kalau dikasih tahu seperti ini, malahan tak mau dengar lagi. Memang manusia akhir zaman minta
minta apa? Minta apa nama? Azab daripada Allah Subhanahu wa taala. Baik, kita dah ingatkan, dia tak mau juga, dia nak teruskan juga. Kita serahkan pada Allah. Tanggungjawab kita sudah habis. Kita sebagai orang Islam, kita dah tahu ini salah, ini betul. Kita dah kasih tahu, you tak mau dengar. Okey, ya khair. Kita lepas tangan, kita serahkan sama Allah Subhanahu wa taala. Itu kehendak Allah. Allah mau seksa dia, tak nak seksa dia, terpulang kepada Allah taala. Tapi janji Allah taala itu tepat. Allah tidak pernah memungkiri janjinya. Innallaha la yukhliful mi'ad, kata Allah Ta'ala. Sesungguhnya Allah Subhanahu Wa Ta'ala tidak pernah memungkiri janjinya. Hati-hati para jemaah yang dirahmati Allah. Allah sebut dalam Al-Quran, "Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah, wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah." Tengok sebelum ayat tu. "Idza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu ma laha yawma idzin tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka awhalaha yawma idzin yasdurun nasu ishtatan liyuraw a'malahum." Pada hari tersebut akan ditunjukkan kepada manusia, ni amalan kamu. Barang siapa yang buat amalan sebesar debu, kebaikan sebesar debu, maka ada balasan dari Allah Ta'ala. Barang siapa yang membuat amalan ataupun kejahatan sebesar debu, ada balasan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, seterusnya para jemaah yang dirahmati Allah, maka bila malaikat Jibril memberitahu kepada penghuni ahli langit, maka bagaimana? Penghuni ahli langit semua pun mencintainya, ya, mencintainya. Dan kemudian bagaimana keadaan hamba Allah Ta'ala tersebut, keadaan fulan tersebut, para jemaah sekalian, sudah dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, dijelaskan apa? Thumma yudha'u qabul, katanya, ya. Thumma yudha'u qabul. Apa maksud qabul ni para jemaah sekalian? Thumma yudha'u lahu qabul. Kemudian Allah Ta'ala meletakkan, menurunkan, memberikan kepada dia qabul. Apa maksud qabul tu para jemaah sekalian? Senang cakap gini sudah qabul. Baik hajatnya di dunia, hajatnya di akhirat, keadaannya di dunia, keadaannya di akhirat, apa yang dia inginkan, baru terlintas di dalam hati dan sebagainya, semuanya dikabulkan oleh Allah Ta'ala, iaitu diberikan kesenangan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala, diberikan kemudahan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala, diberikan segala kebaikan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Saya kongsi satu cerita dengan awak lah para jemaah sekalian, ya. Agak-agak siapa, ya, manusia yang mendapat qabul dari Allah Ta'ala ni? Ya, siapakah manusia yang mendapat qabul dari Allah Subhanahu Wa Ta'ala ini? Siapa manusia yang dicintai oleh Allah Ta'ala? Maka malaikat Jibril pun cinta dia, penduduk ahli langit pun cinta dia, penduduk ahli bumi pun cinta dia, dan diletakkan qabul. Kata, siapa dia para jemaah sekalian? Siapa hamba Allah Ta'ala ini? Satu daripadanya tidak lain dan tidak bukan adalah siapa para jemaah sekalian? Baginda Nabi besar kita Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Buktinya Allah sayang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah terima kabulnya Allah kabulkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oh, tengok para jemaah sekalian. Nabi sallallahu alaihi wasallam belum dilahirkan tau. Allah Ta'ala bila ciptakan alam ini, sebelum Allah Ta'ala ciptakan alam ni, Allah ciptakan cahaya Nabi Muhammad SAW. Ada orang jelaskan, mana boleh macam ini? Cuba kita buka sejarah. Ya. Bila Allah cipta Nabi Adam, Allah tiupkan roh ke dalam jasad Nabi Adam pun bangun. Bila bangun Nabi Adam alaihissalam, Nabi Adam pertama sekali yang dilihat oleh Nabi Adam apa? La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Nama Allah dengan nama Muhammad tu bersebelahan. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah, bersebelahan. Dan bila Nabi Adam masuk dekat syurga, setiap tiang-tiang syurga, pohon-pohon yang ada di syurga, daun-daun yang ada, apa semua tertulis Muhammad Rasulullah, Muhammad Rasulullah, Muhammad Rasulullah. Pintu syurga tu la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Masya Allah. Apa maknanya ni para jemaah sekalian?
maknanya membuktikan kepada kita bahawa saja sebelum Allah ciptakan alam ini, nama Nabi Muhammad sudah tertulis, cahaya Nabi Muhammad sudah tertulis. Bila Nabi Adam diturunkan ke muka bumi, 40 tahun lamanya Nabi Adam berdoa, dan doanya itu dirakamkan oleh Allah Ta'ala di dalam Al-Quran. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Dan salah satu daripada doa Nabi Adam alaihissalam, Nabi Adam menyebut nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka Allah turunkan keampunan. Apa doa Nabi Adam selama 40 tahun tak dimakbulkan oleh Allah Ta'ala kau? Makbul. Makbul. Tapi Allah mahu menunjukkan kepada alam ini betapa besar pangkatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Satu kali Nabi Adam sebut namanya, maka Allah Ta'ala ampunkan, terima semua amal ibadahnya Nabi Allah Adam alaihi salam. Tengok para jemaah sekalian. Semak lagi cerita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Memang bila Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berdakwah di kota Mekah, menyampaikan agama menyampaikan ajaran agama Islam, memang mendapat ketentangan. Ya, memang mendapat tentangan cukup-cukup para jemaah sekalian. Sampai apa? Sampai ahli keluarga Nabi SAW pun ada yang meninggal. Siapa? Isteri Nabi SAW, Sayyidatina Khadijah pun meninggal. Sebab tak ada makan, diboikot. Sayyidatina Khadijah makan daun para jemaah sekalian. Ya, dirakam ini di dalam sejarah, ada jelas ini. Kalau awak pergi sekarang ke Mekah, kawasan tersebut yang saya cerita ni sudah tak ada dah. Sudah jadi tanah rata sudah para jemaah sekalian. Dah tak ada dah para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Ya. Diberikan apa? Tentangan hebat, masya-Allah. Memang begitu. Manusia itu mau mendapatkan qabul daripada Allah Ta'ala, mau mendapatkan pangkat dari Allah Ta'ala, mau mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Bukan sekadar no, you won't get, no, tak boleh, tak akan dapat para jemaah sekalian, tak akan dapat. Ya, tak akan dapat para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu, tak akan dapat. Susah mau dapat demikian. Para anbiya diturunkan ujian, beruji-ujian, masya-Allah. Kita tahu salah seorang daripada salah seorang nabi Ayub alaihissalam, kalau tidak silap saya, diberikan ujian sakit sampai berulat. Bila beliau mau sembahyang, diambil ulat itu diletakkan ke tanah. Beliau melakukan sembahyang. Habis sembahyang, beliau ambil ulat tu, beliau letak lagi. Kenapa para jemaah sekalian? Kenapa? Ini sifat Nabi. Kita tak boleh apa? Sifat Nabi kita tak boleh samakan dengan sifat kita, tak boleh. Sebab kita bukan Nabi. Dijelaskan apa? Ulat ini diciptakan oleh Allah Ta'ala, rezekinya ada pada badan aku. Maka bila aku angkat, aku sudah putuskan rezeki ulat ini. Ini ada ulama yang jelaskan demikian ni, ada. Ada ulama yang jelaskan demikian ni, ada para jemaah sekalian. Ini sifatnya seorang Nabi. Itu Nabi Ayub alaihissalam. Apatah lagi Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masya-Allah. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Dan begitu jugalah hamba-hamba Allah Subhanahu wa taala yang lain, ya, yang diletakkan qabul oleh Allah Subhanahu wa taala. Seperti kalau kita buka cerita-cerita orang-orang soleh, seperti apa? Seperti Sayyidina Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, seperti Al-Habib Abdullah bin Alawi bin Muhammad Al-Haddad, seperti Sayyidina Ahmad bin Isa Al-Muhajir, seperti Al-Habib Umar bin Abdul Rahman Al-Attas, seperti Sayyidina Faqih Al-Muqaddam Muhammad bin Ali Ba'alawi, ya, dan juga para alim ulama yang lain. Kadang-kala kita lihat orang-orang soleh ni, kadang-kala kita lihat bagaimana hidup mereka susah. Kita kasih mereka bantuan, mereka tak ambil, mereka kasih pada orang. Dia bilang apa? Aku hidup gini tenang, nikmat. Sebab itu kadang-kadang ciri-ciri orang-orang soleh, orang-orang alim, kekasih-kekasih Allah ni, kita tak dapat nak jangkau dengan akal fikiran kita. Kita tak dapat nak samakan kedudukan kita, level kita dengan level mereka tu tak sama para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Tak sama. Tak sama. Dengan orang-orang kekasih-kekasih Allah Taala tu sudah tak sama. Apatah lagi dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apatah lagi dengan Allah Subhanahu Wa Taala, pasti tak sama.
Tak dapat. Kita nak apa? Samakan level kita. Tak boleh para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Hakadha, begitulah dia. Ini separuh daripada hadis yang kedua. Baik, saya teruskan para jemaah yang dirahmati Allah. Kuliah kita ni tiap-tiap hari Selasa, ya, 7.45 saya mula, 8.30 saya stop para jemaah sekalian, ya, sebab Masjid Masjid Abdul Razak lepas solat Isyak ada kuliah yang lain pula yang dipimpin oleh ustaz-ustaz yang lain pun melalui live streaming juga para jemaah yang dirahmati Allah, ya. Baik, seterusnya para jemaah yang dirahmati Allah, wa fi riwayatin lil Muslim, dan juga ada lagi satu riwayat, ya, hadis yang kedua ni juga daripada Abu Hurairah juga, tetapi yang meriwayatkan ini bukan muttafaqun alaih tapi daripada Imam Muslim radhiyallahu an, ya. Beliau memperjelaskan, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, idza ahabba 'abdan da'a Jibril faqala, apabila Allah Subhanahu wa taala cintakan hamba-Nya, maka Jibril pun dipanggil oleh Allah taala, inni uhibbu fulanan fa ahibbah, wa inni uhibbu fulanan fa ahibbah, sesungguhnya aku cinta kepada fulan tersebut, maka Jibril cintalah kepada fulan tersebut, fayuhibbuhu Jibril, maka Sayyidina Jibril pun cintakan hamba Allah Ta'ala tersebut. Thumma yunadi fi ahli sama, kemudian malaikat Jibril menyeru kepada siapa? Kepada penduduk-penduduk ahli langit. Fayaqul, maka ia pun berkata, maka ia pun berkata, innallaha yuhibbu fulan fa ahibbuhu fayuhibbuhu ahlus samai thumma yud'u lahul qabul fil ard, sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala cinta kepada fulan tersebut, hamba Allah taala tersebut, maka cintalah kamu semua wahai penghuni ahli langit kepada hamba Allah taala fulan tersebut, fayuhibbuhu ahlus sama, maka penghuni ahli langit pun cintakan kepada fulan atau hamba Allah taala itu, thumma yud'u lahul qabul fil ard, kemudian kemudian Allah Subhanahu wa taala meletakkan penerimaannya, qabulnya kepada hamba Allah Ta'ala, ya, kepada fulan tersebut, fil ardi, ya, pada bumi dan juga pada kalangan penduduk ahli penghuni ahli bumi. Wa idza abghada 'abdan da'a Jibril fayaqul, dan apabila Allah Subhanahu wa taala murka, iaitu Allah Subhanahu wa taala benci, Allah Subhanahu wa taala tidak suka, ya, itu dia para jemaah yang dirahmati Allah, kepada seseorang hamba tersebut, da'a Jibril, maka Jibril pun dipanggil, fayaqulu inni ubghidu fulanan fa abghidhu, ya, sesungguhnya aku benci kepada hamba Allah Ta'ala ini, maka bencilah engkau kepada hamba Allah Ta'ala ini. Fayubghidhu Jibril, maka malaikat Jibril pun bencilah kepada fulan tersebut. Thumma yunadi fi ahli sama, kemudian malaikat Jibril pun menyeru kepada penghuni ahli langit, innallaha, sesungguhnya Allah, yubghidu, membenci fulanan, fulan ini, fa abghidhu, dan bencilah kamu semua kepada fulan ini. Thumma tuda'u lahu baghdha fil ard, kemudian diletakkan kebencian, diletakkan penghancuran, diletakkan segala-galanya tak diterima oleh Allah Ta'ala, dan ahli bumi pun tak diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini hadis para jemaah sekalian, riwayat Imam Muslim, juga daripada diceritakan dari Abu Hurairah. Beginilah dia hadis ni para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, ya. Beginilah dia hadis Imam walaupun dia daripada Abu Hurairah, tapi ada dua riwayat. Ya. Satu hanya memperjelaskan tentang apa? Allah cinta saja. Lagi satu dijelaskan tentang apa? Dijelaskan tentang Allah cinta dan Allah benci. Ya. Kenapa para jemaah sekalian dijelaskan Allah cinta dan Allah benci para jemaah sekalian? Senang cakap macam ni lah. Apa dia para jemaah sekalian? Ya. Di antara manusia-manusia yang Allah Subhanahu wa taala ciptakan, ya, sama juga dengan Allah ciptakan alam ini. Pasti ada. Ya, sampai ada orang jelas, apa salah mesti ada orang jahat.
dekat muka bumi ni. Apa pasal? Sebab itulah dia kekuasaan Allah Ta'ala. Kenapa saya menjelaskan sebab itulah sebab itulah kekuasaan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kita tak dapat lari daripada apa? Perbezaan. Maksud saya tu apa? Awak lihat Allah Ta'ala ciptakan alam ini. Ada pagi, ada malam. Ada matahari, ada bulan. Ada laut, ada darat. Ada sejuk, ada panas. Ada muda, ada tua. Ada putih, ada hitam. Ada lelaki, ada perempuan. Ada baik, ada jahat. Maka yang baik-baik ni semua, yang putih ni semua, yang bagus ni semua, dia perlu mengekalkan kebaikan dan kebagusannya. Ketaatannya tu perlu. Jangan sampai ikut kepada yang jahat. Yang si jahat ni Allah Ta'ala ciptakan untuk apa? Sebagai contoh kepada yang si baik, supaya si baik tak jadi jahat. Begitu juga yang si baik ni Allah Ta'ala ciptakan untuk apa? Contoh kepada si jahat, supaya contoh yang baik ni si jahat ni boleh ikut. Seperti zaman-zaman dulu, kalau awak ikut saya punya pengajian tafsir pada hari Ahad, ada orang orang munafik nama dia Al-Akhnas bin Syuraik. Dalam surah Al-Baqarah ayat yang ke-204 hingga ke-206 memperjelaskan tentang perkara ini. Itu dia para jemaah yang dirahmati Allah. Keadaan tersebut, amalan perbuatan orang-orang munafik pada saat tersebut memang terjadi, tapi dapat cepat dihalang ataupun dapat cepat ditangkis. Tapi zaman sekarang, kenapa perbuatan orang jahat tu tak dapat ditangkis? Apa sebab para jemaah sekalian? Sebabnya senang, tak susah para jemaah sekalian. Sebab apa? Sebab yang si baik tadi ni, ya, nama saja baik, tapi dia ikut perbuatan jahat. Yang si jahat ni happy. Kerana apa? Kerana apa? Aku dah tak payah buat jahat dah. Apa sebab pula aku tak payah buat jahat? Sebab yang si baik ni dah ikut perbuatan aku, jadi aku relax ajalah. Ya. Awak dengan awak gaduh, bunuh-bunuh, okey. Awak tak nak sembahyang ke, tak nak apa. Saya duduk saja, tepuk tangan. Yeay, aku punya agenda berhasil. Ini dia syaitan, para jemaah sekalian. Ini dia syaitan. Kenapa kita kena ikut syaitan? Why? Apa sebab? Tengok para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala. Seharusnya kita mengambil ini sebagai iktibar, mengambil ini sebagai pelajaran, mengambil ini sebagai apa? Sebagai ilmu pengetahuan. Kita orang Islam memang kadang-kadang kita hati panas tengok orang Islam perbuatan dia demikian rupa sekali, ya. Demikian rupa sekali, tak apa. Yang merosakkan agama Islam. Siapa merosakkan agama? Orang Islam itu sendiri rosakkan agama Islam. Sebab dia ikut perbuatan syaitan. Dia ikut perbuatan hawa nafsunya. Dia ikut perbuatan resanya. Bisikan syaitan dia ikut. Maka agak-agak, kalaulah sekarang kita bilang, engkau syaitan, marah tak orang tu? Marah. Tapi sebenarnya perbuatannya begitulah dia. Maka kalau Allah Ta'ala boleh mencintai fulan hamba Allah Ta'ala, Allah juga boleh membenci hamba Allah Ta'ala tersebut. Tapi jangan minta kebencian dari Allah. Jangan minta kemurkaan dari Allah. Jangan minta Allah Subhanahu Wa Ta'ala turunkan wabak ke, turunkan balak ke, turunkan ancaman. Allah kalau sudah murka, tidak ada satu pun yang boleh menahan kemurkaan Allah Ta'ala. Lihat di dalam kitab-kitab tafsir para jemaah sekalian. Di zaman, kalau tidak silap saya, apa zaman Nabi Musa ataupun zaman Bani Israel. Ya. Ada orang ini, beliau pisahkan dirinya, kehidupannya dengan riuh rendah dunia. Tak mau campur dunia. Maka beliau pun apa? Berkhalwat, dan beliau itu pun apa kita nak cakap, beliau pun
menyepikan diri dia daripada hal ehwal dunia ini. Dan beliau beribadah, dijelaskan dalam tafsir, kalau tidak silap saya, beliau beribadah di dalam gua lamanya. Ya, di dalam gua para jemaah sekalian, ya. Di dalam gua, beliau beribadah di dalam gua. Tahu-tahu selama berapa lama beliau beribadah dalam gua? Beliau beribadah di dalam gua selama 70 tahun. Oi, lama tu. Memang lama para jemaah sekalian. 70 tahun para jemaah sekalian, masya-Allah. Ya, lama tahu ibadah. 70 tahun. La ilaha illallah. Ya. Akhirnya di dalam hati beliau ini, apa cerita orang kampung aku apa hal keadaan dunia kat luar tu Jadi dia pun keluar daripada gua tersebut. Dia pun turun bergunung. Dalam perjalanan turun gunung, terserempak dengan seorang perempuan yang cantik, lawa. Akhirnya tergoda, dan bila tergoda, akhirnya terjadilah perbuatan yang dilarang oleh Allah, yang dilarang dalam agama. Apa perbuatan yang dilarang oleh agama? Iaitu perbuatan zina. Terjadilah para jemaah sekalian perbuatan tersebut. Bila terjadi perbuatan tersebut, ya, apa jadi para jemaah sekalian? Ya, malaikat maut pun datang. Malaikat maut pun apa? Cukup ambil dua-dua punya nyawa, dia ambil, ditarik. Maka matilah dua-dua orang tersebut. Bila mati dua-dua orang tersebut, maka ya, yang ibadah selama 70 tahun ini dihadapkan di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Ya, bila dihadapkan di hadapan Allah Subhanahu wa taala dengan perintah Allah Taala jelaskan apa? Masukkan orang ini, hamba aku ini, ke dalam neraka. Maka dia pun buka suara dengan Allah Ta'ala, Ya Rabbi, kenapakah engkau melakukan ini kepada aku? Sesungguhnya aku telah pun memisahkan diri aku dengan kehidupan dunia, dan aku beribadah, aku bersujud kepada engkau, beribadah kepada engkau, hanya kepada engkau selama 70 tahun lamanya. Ini balasan kau kepada aku. Bila terjadi demikian, apa jadi para jemaah sekalian? Apa jadi para jemaah sekalian? Allah Ta'ala pun memanggil malaikat yang apa? Menjaga timbangan amalan manusia. Ya, maka diletakkanlah dosanya yang satu kali tu je, dia buat zina. Maka berat. Ambil ibadahnya yang 70 kali, 70 tahun, letak dekat sebelah timbangan. Letak dekat sebelah timbangan, ni dosa zina ni dah berat dia dah. Ya, yang amal ibadah selama 70 tahun tak bergerak pun para jemaah sekalian. Maka Allah Taala jelaskan, tengok. Bila dia lihat, dia pun tunduk malu, maka masuklah ke dalam neraka hamba Allah Taala ini. Tengok para jemaah sekalian. Tengok para jemaah yang dirahmati Allah. Jangan sombong dengan amal ibadah kita. Jangan bongkak dengan amal ibadah kita. Jangan bongkak dengan apa saja yang kita telah dianugerahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jangan pernah sombong. Jangan pernah bongkak. Jangan para jemaah sekalian. Sebab kalau kita bongkak, kita kalau sombong, maka rugi kita para jemaah yang dirahmati. Sangat-sangat rugi kita. Sebab walaupun kita banyak ibadah pada Allah Subhanahu wa taala, belum tahu ibadah kita itu dapat menebus kesalahan-kesalahan kita. Dijelaskan oleh para alim ulama, kalau engkau dihidupkan selama 100 tahun pun, dan selama 100 tahun tu engkau hanya beribadah saja pada Allah Subhanahu wa taala, belum tentu amal ibadah engkau yang 100 tahun itu dapat menebus satu kesalahan engkau. Maka ni dijelaskan oleh para alim ulama, para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala selamatkan kita.
ampunkan dosa-dosa kita, dan mudah-mudahan kita dimasukkan dalam golongan hamba-hamba Allah Ta'ala yang mendapatkan qabul dari Allah Ta'ala, yang mendapatkan cinta dari Allah Subhanahu Wa Ta'ala, dan mudah-mudahan kita diselamatkan oleh Allah Ta'ala agar supaya kita tidak dimasukkan dalam golongan orang-orang yang apa? Mendapat kebenciannya Allah Ta'ala, mendapat kemurkaannya Allah Ta'ala, mendapatkan siksanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan mudah-mudahan keadaan dunia yang sekarang ini banyak huru-hara yang terjadi para jemaah sekalian tentang ulah perbuatan manusia juga, mudah-mudahan kita tidak terlibat di dalamnya, dan mudah-mudahan kita senantiasa dimasukkan dalam golongan orang-orang ahli ibadah, orang-orang yang takut pada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan juga mudah-mudahan Allah Ta'ala menurunkan keamanan, ketenteraman, kedamaian hidup di muka bumi Allah Subhanahu wa Ta'ala ini. Dan juga mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala menyelamatkan Masjidil Haram, menyelamatkan Masjid Nabawi, menyelamatkan Masjidil Aqsa ya Allah, dan mudah-mudahan Allah Ta'ala selamatkan guru-guru kita, wabil khusus yang ada di kota Tarim, ya Tarim wa ahlaha, ya Tarim wa ahlaha, ya Tarim wa ahlaha. Dan juga mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala merahmati dan memberkati guru-guru kita dan kedua orang tua kita, dan juga kehidupan kita, rezeki kita, rumah tangga kita, anak-anak kita, semuanya mudah-mudahan dijadikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dari di antara anak-anak yang soleh dan solehah. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala segera mengangkat wabak penyakit COVID-19 yang sedang melanda muka bumi Allah Subhanahu wa Ta'ala ini. Wa ala man nawa aslafuna salih, wa ala man nawa syekhuna wa murabbina Sayyidil Imam Al-Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafidh, wa ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Para jemaah yang dirahmati Allah, saya cukupkanlah pengajian kita, kitab Riyadhus Salihin, kuliah maghrib, anjuran Masjid Al-Abdul Razak, dan insya-Allah kita akan sambung pada minggu hadapan hadis yang ketiga para jemaah sekalian, iaitu penutup bab yang ke-47 ini insya-Allah. Sekian, terima kasih, wabillahi taufiq wal hidayah, wabirridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.